untuk menamatkan riwayat hidupnya dengan menembak dirinya sendiri dengan menggunakan pistol milik bapanya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bertemu kembali bersama saya Muhammad Fikri Seman. Doraemon, satu nama rancangan yang sangat popular pada suatu beberapa ketika. Ramai penonton terutamanya kanak-kanak akan bayangkan diri mereka seolah-olah mereka berada di tempat Nobita, iaitu watak utama untuk cerita ini. Boleh selesaikan apa jua masalah dengan bantuan kawan dia, iaitu Doraemon yang merupakan sebuah robot kucing dan ada macam-macam alat ajaib dalam poketnya. Secara ringkasnya, siri animasi Doraemon ditulis dan dilukis oleh seorang pelukis komik yang bernama Fujiko Fujio. Siri cerita Doraemon mula dilancarkan pada tahun 1969 dalam bentuk novel grafik ataupun tankobon ataupun dalam bahasa mudahnya ialah komik. Doraemon telah berjaya menjual terbitannya sebanyak lebih dari 100 juta naskah di seluruh dunia. Pada tahun 1973, siri Doraemon mula diterbitkan dalam bentuk anime. Doraemon mengisahkan seorang budak lelaki yang bernama Nobita Hiroshi dan dia dikenali sebagai seorang budak yang skema, pemalas, kurang aktif bersukan dan dungu. Nobita ada seorang rakan karib yang selalu menemaninya ketika dalam kesusahan iaitu Doraemon. Doraemon ialah sebuah robot kucing yang kononnya datang dari abad ke-22 dan ada macam-macam alat ajaib di dalam poketnya. Sebut sahaja apa masalah yang dihadapi, semestinya ada sahaja alatan yang boleh mengubati masalah tersebut. Siri Doraemon juga dibantu oleh beberapa watak iaitu Shizuka Minamoto, Shizuka Takeshi Goda, Giant dan Sunyo Honikawa Sunyo. Dikatakan Giant dan Sunyo gemar membuli Nobita disebabkan Nobita ialah seorang budak yang dungu. Maka bila asyik kena buli dengan Giant dan Sunyo, Nobita selalu meminta tolong dengan Doraemon untuk selesaikan masalah yang berlaku lantas pada masa yang sama memberi pengajaran setimpal kepada Giant dan Sunyo. Namun, perkara utama yang ingin saya fokuskan dalam video ini adalah Sejauh manakah misteri kebenaran bahawa watak Nobita ini diilhamkan daripada watak sebenar? Kononnya watak Nobita ini diilhamkan daripada seorang kanak-kanak lelaki yang bernama Nobita Hiroshi yang berumur 9 tahun dan menghidapi satu penyakit mental yang dinamakan sebagai skizofrenia. Skizofrenia ialah satu penyakit mental yang menimpa ke atas seseorang dan antara tanda-tanda seseorang itu menghidapi penyakit ini ialah dia akan mengalami halusinasi yang luar biasa yang mana seolah-olah dia berada dalam dua alam yang berbeza iaitu alam realiti dan alam fantasi. Seterusnya, penghidap penyakit ini kebiasaannya akan lemah dalam berfikir dan susah untuk bertindak ketika berada di dunia nyata. Pada zahirnya, pesakit skizofrenia ini dilihat seperti orang normal dan boleh bergelak ketawa. Fenomena ini kononnya disamakan dengan watak Nobita yang mana dia seorang yang periang dan happy go lucky. Namun, di sisi lain, dia mengalami halusinasi dan disebabkan itu, dia boleh membayangkan sesuatu figura ataupun watak dalam dunia fantasinya. Maka terzahirlah figura Doraemon dalam khayalannya. Disebabkan penyakit yang dihidapi oleh Nobita Nobita selalu menjadi mangsa buli oleh kawan-kawannya. Maka untuk mengubati tekanan dan depresi sebab kena buli, Doraemon lah yang jadi tempat untuk mencurahkan apa yang rasa dia nak luah. Selepas itu mulalah minta macam-macam dengan si Doraemon ni. Nak itulah Nah inilah Dikatakan ketika usia Nobita menjelang 16 tahun Keluarga Nobita ingin membawanya berjumpa dengan pakar sekretari Untuk memberi kaunseling kepada Nobita Bagi merawat penyakitnya Namun Apa yang dikatakan oleh pakar sekretari Benar-benar meruntun hati Nobita Bahawa figura Doraemon yang terzahir dalam khayalannya Sebenarnya tidak wujud Maka Nobita berasa sangat sedih dan kecewa Lantas memutuskan untuk menamatkan riwayat hidupnya dengan menembak dirinya sendiri dengan menggunakan pistol milik bapanya. Namun, adakah konspirasi ini sebenarnya wujud ataupun sekadar desas-desus untuk menambah rencah kontroversi dalam siri Doraemon? Ramai yang mendakwa bahawa konspirasi ini sebenarnya diada-adakan sahaja oleh pihak yang tidak bertanggungjawab. Malah, mereka juga menyanggah kenyataan ini dengan mengatakan bahawa cerita ini palsu 100%. Jadi, apa pendapat anda tentang isu ini? Dan itu sahaja daripada saya. Terima kasih dan Assalamualaikum.